Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita sambung bacaan kitab hadis Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah atau dipanggil Syama'il Muhammadiyah, yang membicarakan berkenaan dengan perihal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kitab Syama'il Muhammadiyah yang kita baca ni ialah susunan Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, karangan beliau. Dan Imam Tirmidhi rahmatullahi alaih, seorang imam besar hadis, anak murid kepada Imam Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Dan beliau ada mengarang kitab Sunan Tirmidhi. Dan ada juga kitab yang lain lagi, tapi antara yang paling masyur dan ma'ruf ialah Asy-Syama'il Muhammadiyah. Kita dah baca di 11 tempat, 11 majlis kitab ni, dan akan diusahakan khatam secepat mungkin. Mungkin dalam 15 majlis ke 14 majlis ke khatam, insyaAllah dianggarkan. Sekarang ni kita ni malam ni majlis yang ke-12. Semalam majlis yang ke-11 di Surau Taman Pinggiran Sawang, dan ni majlis yang ke-12. Okey, kita sambung baca bab 41. Bab yang ke-41 dari kitab Syama'il Muhammadiyah, babu solatid duha, bab berkenaan dengan solat duha, solat duha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab ada lagi ke? Ada lagi. Kalau di kalangan tuan-tuan dan puan-puan nak dapatkan kitab, boleh dapatkan di mana? Di belakang. Ada kat belakang, ada kat belakang sana. Ada dijual, boleh pihak penganjur ada jual, boleh dapatkan di belakang. Okey. Babu solatid duha. Qala al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Wa bihi qala haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Abu Dawud at-Tayalisi qala haddathana Syu'bah an Yazid ar-Rishki قال سمعت معاذة رضي الله عنها قالت قلت لعائشة رضي الله عنها أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى قالت نعم أربع ركعات ويزيد ما شاء الله عز وجل معاذة بنت عبد الله العدوية رحمه الله. Beliau berkata bahawa aku bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat duha? Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menjawab, ya, baginda sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat duha sebanyak 4 rakaat. Kadangkala baginda sallallahu alaihi wasallam menambah bilangan rakaat sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Ini maknanya biasanya Nabi buat duha 4 rakaat, tapi kadang-kadang Nabi tambahkan lagi, mungkin 8 dan mungkin juga kadang-kadang sampai ke 12 rakaat solat duha. Wa bihi qala haddathana Muhammad ibn al-Muthanna qala haddathani Hakim ibn Muawiyah az-Ziyadi qala haddathana Ziyad ibn Ubaidillah ibn al-Rabi' الزيادي عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الضحى 6 ركعات. سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه beliau berkata
sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengerjakan solat duha sebanyak 6 rakaat. Jadi 4 wada, 6 pun ada. Kan. Wa bihi qala haddathana Muhammad ibn al-Muthanna qala haddathana Muhammad ibn Ja'far qala anba'ana Syu'bah an Amr ibn Murrah an Abdurrahman ibn Abi Layla qala ma akhbarani ahadun annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli ad-duha illa Ummu Hani radhiyallahu anha فإنها حدثت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة فاغتسل فسبح 8 ركعات ما رأيته صلى الله عليه وسلم صلاة قط أخف منها غير أنه كان يتم الركوع والسجود. عبد الرحمن بن أبي ليلى رحمه الله beliau berkata, tidak ada seorang pun yang menyampaikan kabar kepadaku yang dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat duha kecuali Ummu Hani. Maksudnya hadis yang sampai kepada beliau yang bagi tahu bahawa Rasulullah ada solat duha yang beliau dapat tahu daripada satu orang sahabi saja, Ummu Hani. Tapi bukan bermakna bahawa tak ada sahabat lain yang tengok Nabi solat duha. Sahabat lain pun ada. Tapi yang sempat beliau jumpa, orang yang beliau sempat jumpa, beliau ni tabi'i, jadi yang beliau sempat beliau jumpa Ummu Hani yang bagi tahu pasal solat duha kepada beliau, yang mana beliau lihat Nabi solat duha. Okay, baik. Ummu Hani ni, beliau ni sepupu Nabi, Ummu Hani binti Abi Talib, dan nama sebenarnya Fakhitah, Fakhitah, dan beliau ni tinggal di Mekah. Baik, Ummu Hani radhiyallahu anha, beliau menyampaikan hadis yang mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke rumahnya semasa Fatah Mekah. Penaklukan Mekah ni maknanya semasa Fatah Mekah lah. Fatah Mekah berlaku tahun 8 Hijrah. Lalu baginda mandi, kemudian baginda SAW solat duha sebanyak 8 rakaat. Tidak pernah aku lihat, aku ni Ummu Hani, tidak pernah aku lihat Rasulullah SAW melakukan solat yang lebih ringkas daripada itu. Namun begitu, baginda SAW tetap menyempurnakan rukuk dan sujud. Maknanya Ummu Hani riwayatkan, beliau kata masa Fatah Mekah, peristiwa Fatah Mekah, Nabi datang rumah aku, Nabi mandi dan kemudian baginda solat 8 rakaat. Solat duha 8 rakaat. Waktu tu waktu duha. Baik. Solat tu ringkas dia. Nabi solat ringkas dan Nabi tak solat panjang. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا وكيع قال حدثنا كهمس بن الحسن عن عبد الله بن شقيق قال قلت لعائشة رضي الله عنها أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى قالت لا إلا أن يجيء من مغيبه. عبد الله بن شقيق رحمه الله beliau berkata, aku telah bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat duha? Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha beliau menjawab, tidak. Tidak. Kecuali apabila baginda sallallahu alaihi wasallam datang dari perjalanannya. Tapi para ulama kata hadis ini dhaif. Sebab riwayat lain bagi tahu bahawa Nabi solat duha. Tapi dalam ni bagi tahu Nabi secara umum tak solat duha. Kadang-kadang bila Nabi pulang daripada musafir, baginda SAW solat duha. Tapi hadis ini bertentangan dengan hadis lain. Jadi mana para ulama kata sebenarnya ialah yang banyaknya Nabi SAW solat duha. Wabi qala haddathna Ziyad ibn Ayyub al-Baghdadi qala haddathna Muhammad ibn Rabi'ah an Fudail ibn Marzuq an Atiyyata an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى حتى نقول لا يدعها ويدعها حتى نقول لا يصليها. سيدنا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengerjakan solat duha sehingga kami menyangka baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan meninggalkannya. Tetapi baginda sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang meninggalkan solat duha sehingga kami menyangka baginda sallallahu alaihi wasallam tidak akan mengerjakannya lagi. Maka Nabi solat duha terus sampai kami tengok Nabi tak tinggal pun. Tapi pernah Nabi tak buat solat duha
Sampai kami ingat Nabi tak buat duha pun. Jadi kenapa Nabi buat macam tu? Nabi SAW biasanya Nabi solat duha. Tapi Nabi khawatir kalau Nabi teruskan solat duha, mungkin ada orang yang duha ni wajib. Maka kadang-kadang baginda ada tinggalkan satu amalan, ialah nak bagi tahu bahawa amalan tu tak wajib. Amalan Nabi selalu buat, sentiasa buat. Tapi kadang-kadang Nabi tinggalkan supaya orang ingat amalan tu tak wajib. Tapi lepas tu bila orang dah tahu tak wajib, Nabi sambung balik amalan tersebut. Okey. Wa bi qala haddathana Ahmad ibn Mani' an Husaym qala anba'ana Ubaidah wa huwa ibn Mu'attib an Ibrahim an Sahm ibn Minjab an Qarta'in ad-Dabbi aw an Qaz'ah an Qarta'in an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yudminu arba'a rak'at 'inda zawali asy-syams. فقلت يا رسول الله إنك تدمن هذه الأربع ركعات عند زوال الشمس فقال إن أبواب السماء تفتح عند زوال الشمس فلا ترتج حتى يصلى الظهر فأحب أن يصعدني في تلك الساعة خير قلت أفي كلهن قراءة قال نعم قلت هل فيهن تسليم فاصل قال لا بي سيدنا أبو أيوب الأنصاري radiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mengerjakan solat 4 rakaat ketika matahari tergelincir. Solat 4 rakaat ketika matahari tergelincir. Aku bertanya, wahai Rasulullah, mengapakah Tuhan selalu mengerjakan solat 4 rakaat ketika matahari tergelincir? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, pintu-pintu langit dibuka ketika matahari tergelincir. Ia tidak ditutup sehingga solat zuhur didirikan. Oleh itu aku ingin kebaikan yang aku lakukan ketika itu diangkat ke langit, iaitu diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini nak diberitahu bahawa Nabi solat pada waktu matahari tergelincir. Di sini ada dua kemungkinan solat Nabi di sini. Kalau ikut Imam Tirmizi, bawa hadis ini dalam bab solat duha. Kita pun sedia maklum, matahari tergelincir ialah bila zuhur dah masuk. Matahari terbit daripada timur. Matahari terbit daripada timur, daripada sana matahari terbit. Matahari terbit, lepas tu matahari akan naik sampai menegak. Menegak di tengah langit, itu dipanggil waktu istiwa. Matahari istiwa tak lama. Selepas tu matahari akan berganjak daripada tengah langit menuju ke arah barat. Maka waktu itu dipanggil waktu zawal dalam bahasa Arabnya. Kalau Melayu panggil waktu tergelincir. Tergelincir daripada tengah langit pergi ke arah barat. Bila matahari dah tergelincir, maka waktu tu masuknya zuhur. Maksudnya waktu zuhur bila matahari dah tergelincir. Tapi dalam hadis ni bagi tahu bahawa Nabi solat waktu tergelincir matahari. Kalau Nabi solat waktu tergelincir matahari, mana zuhur dah masuk 4 rakaat. Maka ada kemungkinan 4 rakaat ni ialah 4 rakaat qabliyah sebelum zuhur. 4 rakaat. Dia 2 rakaat yang muakkad yang ditekankan, 2 rakaat lagi tak muakkad. Tapi tetap sunat dua-dua. Atau boleh juga maksud di sini Nabi solat ketika tergelincir matahari ni, maknanya dekat-dekat matahari tergelincir, sebelum tu sikit. Itu ada dua kemungkinan. Mungkin menurut Imam Tirmizi rahmatullah alaih, ialah yang dimaksudkan solat di sini solat dekat-dekat matahari tergelincir. Maknanya matahari dah mula meninggi tengah langit. Kalau contoh macam Malaysia, mungkin dalam pukul 12:30. 12:30 tu matahari dah dekat tengah matahari dah, sebelum nak tergelincir. Maka waktu tu Nabi solat. Jadi hadis ni ada dua kemungkinan. Mungkin yang dimaksudkan tu duha, tapi Nabi solat dah dekat akhir-akhir duha. Nabi solat tu dah dekat akhir-akhir waktu duha. Atau boleh jadi 4 rakaat di sini ialah 4 rakaat qabliyah sebelum zuhur. Okay? Tujuan saya beritahu ni ialah kerana Imam Tirmizi letakkan hadis ini dalam bab duha. Boleh jadi Imam Tirmizi maksudkan tu sebelum daripada zuhur, solat sebelum zuhur. Sebab duha ni waktu dia panjang. Waktu duha panjang. Lepas matahari terbit, matahari terbit dipanggil syuruq. Matahari terbit dipanggil syuruq. Habis waktu subuh.
Setengah jam lepas tu matahari terbit, lepas tu masuk matahari terbit, katalah pukul sekarang kau apa, matahari terbit syuruk kau apa, 7? Ha? 7? 659? Ha? Eh mana? Matahari syuruk, syuruk tak ada. 658? Ha, 7 lah lebih kurang. Syuruk tu matahari terbit, zuhur, subuh pun habis. Setengah jam lepas tu, lebih kurang setengah jam lepas tu, ialah dah boleh solat duha. Tapi menurut setengah ulama, setengah jam lepas tu masuk waktu isyrak. Isyrak pun tak lama. Lebih kurang waktu dia 20 ke minit ke setengah jam dia. Sekitar lebih kurang 7.30 sampai pukul 8, ini waktu isyrak. Ada juga mengatakan duha dah ada waktu tu. Boleh. Kemudian lepas tu pukul 8, dah masuk duha. Lebih kurang ni saya kata lebih kurang kalau keadaan waktu sekarang. Pukul 8 duha, dan duha ni sampai bila waktu dia? Duha ni waktu lama. Daripada pukul 8 lebih kurang, sampailah ke zuhur. Zuhur tu habis duha. Zuhur tu habis duha. Bila tergelincir di matahari, duha habis. Ha, sampai terus. Kan, itu waktu tu, duha. Yang waktu istiwa, waktu tu, yang waktu istiwa, matahari menengah di langit, waktu tu tak boleh solat. Tapi duha terkecuali daripada waktu tu. Kerana duha ini solat berwaktu. Solat berwaktu terkecuali daripada waktu yang istiwa yang tak boleh solat. Okey, ha, dia ada terkecuali daripada waktu tersebut. Okey. Ha, jadi waktu duha ni lama. Sampai zuhur dia duha habis. Ha, jadi kalau orang datang 12:30 atau kadang-kadang solat Jumaat sebagai contoh, kadang-kadang ada orang datang awal pukul 12 datang masjid. Atau 12:30 kena datang masjid, biasa hari Jumaat. Kalau orang datang awal sikit, 12:30 ke 12:45 orang dah datang masjid untuk solat. Jadi waktu tu duha ada lagi. Maka antara solat yang disunatkan orang tu solat duha. Lagi-lagi kalau dia belum buat duha. Ha, bila dia masuk masjid, solat tahiyatul masjid, dan boleh juga tahiyatul masjid digabungkan dengan duha dengan syarat diniatkan. Ha, dan lepas tu dia solat yang lain. Sebab ini waktu tu duha kalau dia masuk sebelum zuhur. Bila dah azan zuhur, maka disunatkan solat 2 rakaat. Dan afdal 4 rakaat. 4 rakaat. Okey, baik. Ha, jadi kemudian aku bertanya lagi, adakah surah lain yang dibaca selepas Al-Fatihah dalam solat 4 rakaat itu? Rasulullah SAW menjawab, ya. Ha, maknanya selepas Fatihah dibaca surah lain lah. Okey, baik. Aku bertanya lagi, adakah salam pemisah pada setiap 2 rakaatnya? Rasulullah SAW menjawab, tidak. Ha, tidak. Ha, kalau baginda kata tidak, jadi bermakna solat ini ialah solat 4 rakaat qabliyah sebelum zuhur. Solat rakaat qabliyah sebelum zuhur. Tapi kalau ikut Imam Tirmidhi, boleh jadi Imam Tirmidhi kata ini pun duha. Baik. Duha ni abdal ni 2-2 rakaat. 2 rakaat bagi salam. 2 rakaat bagi salam. 2 rakaat bagi salam. Tapi hadis ni kemungkinan besar ni ialah solat qabliyah sebelum zuhur. Solat qabliyah sebelum zuhur paling kurang 2 rakaat. Afdal sempurnanya 4 rakaat. 4 rakaat tu ada 2 cara. Dan 2-2 ada dalam hadis. Sama ada 4 rakaat itu 2 rakaat bagi salam dan 2 rakaat lagi bagi salam. Maknanya 4 rakaat 2 salam. Macam biasalah 2-2. Atau boleh juga 2 rakaat 1 salam. 2 rakaat 1 salam. Dan tengah-tengah dia tak ada tahiyat awal. Terus je. 4 rakaat. Solat qabliyah sebelum zuhur boleh juga 4 rakaat. Bahkan sunat 4 rakaat. Cuma 4 rakaat tu ada 2 cara. 2 salam ataupun 1 salam terus 4 rakaat. Tengahnya tidak ada tahiyat awal. Terus 4 rakaat. Tu boleh. Kadang-kadang orang datang awal, kalau contoh kita sembahyang zuhur, orang datang awal. Kan? Baik sempurnakan solat 4 rakaat. Satu juga saya nak sampaikan. Satu lagi sembahyang Jumaat. Alhamdulillah sekarang pun dah boleh sembahyang sunat sebelum Jumaat. Hari tu awal tu lainlah. Solat sebelum Jumaat, sebelum fardu Jumaat, ialah bila azan pertama lepas tu orang solat sunat kan. Lepas azan pertama orang solat sunat. Solat sunat pada hari Jumaat qabliyah juga 4 rakaat, bukan 2 rakaat. Sebab dalam kitab fiqah bagi tahu sebelum Jumaat juga ialah sama macam solat zuhur. Seperti mana solat zuhur 4 rakaat, maka sebelum Jumaat juga ialah solatnya 4 rakaat. Ha, jadi banyak orang buat waktu tu 2 rakaat ni. Ha, tapi afdal ni adalah 4 rakaat. Maka sewajarnya masjid juga berikan sedikit masa untuk orang 4 rakaat. Lepas tu baru imam naik. Ha, biasa lepas tu imam naik. Lepas tu imam naik. Lepas tu baru azan yang kedua. Ha, bagi 4 rakaat kan. Ha, hari Jumaat pun 4 rakaat.
macam Zuhul lain. Okey, baik. Wa bi qala haddatsana ibnu Abi Umar qala haddatsana Waqi'un qala haddatsana Kahmas ibn al-Hasan an Abdullah bin Shaqiq qala qultu li Aisyah radhiyallahu anha akana an-nabi. Oh, ni dah baca. Maaf, saya tersilap hadis ni, saya tersilap. Okey, baik. Wa bi qala haddatsana Ahmad ibn Mani'in qala haddatsana Abu Muawiyah qala haddatsana Ubaidah an Ibrahim an Sahm ibn Minjab an Qaz'ah an Qarqa'in an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam nahwah. Okey, hadis ni sama seperti di atas macam tadi juga. Wa bi qala haddatsana Muhammad ibn al-Muthanna qala haddatsana Abu Daud قال حدثنا محمد بن مسلم بن أبي الوضاح عن عبد الكريم الجزري عن مجاهد عن عبد الله بن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا بعد أن تزول الشمس قبل الظهر وقال إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء وأحب أن يصعد لي فيها عمل صالح. سيدنا عبد الله بن السائب رضي الله عنه beliau berkata رسول الله صلى الله عليه وسلم pernah mengerjakan solat sunat 4 rakaat sesudah matahari tergelincir, iaitu sebelum solat zuhur. Ini makna qabliyah, sebelum zuhur Nabi buat 4 rakaat. Baik, baginda SAW berkata sesungguhnya masa-masa itu adalah waktu dibukanya pintu-pintu langit, maka aku ingin agar amal ibadahku diterima pada waktu itu. Mana waktu tu pintu langit dibuka. Jadi Nabi nak penuhkan waktu tu dengan solat, melakukan solat. Baik. Wa bi qala haddatsana Abu Salamata Yahya bin Khalaf qala haddatsana Umar bin Ali al-Muqaddami an Mis'ar bin Kidam an Abi Ishaq an Asim bin Damrah an Ali radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli adh-dhuhra annahu kana yusalli qabla adh-dhuhri arba'an وذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصليها عند الزوال ويمد فيها. سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه باليوم روايات كان sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat sunat 4 rakaat sebelum solat zuhur. سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. Tuan-tuan, ni terjemah kitab ni salah sikit ni. Sekejap. Terjemah kitab ni salah sikit. Tuan-tuan betul kan? Okey, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Tuan-tuan betul kan sikit terjemah kitab ni yang pakai kitab kuning macam saya ni, betul kan sikit? Terjemah tu ada sikit kurang tepat tu. Sepatutnya sesungguhnya Rasulullah tu tukar, bukan Rasulullah tu, patut Sayyidina Ali. Dekat lafaz Rasulullah tu tukar. Sesungguhnya Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu mengerjakan solat sunat 4 rakaat sebelum solat zuhur. Maknanya sunat qabliyah. Qabliyah sebelum zuhur 4 rakaat. Kemudian Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu menjelaskan, tu baru betul. Maknanya Sayyidina Ali buat 4 rakaat tu dan beliau cerita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat itu selepas matahari tergelincir dan baginda memanjangkan bacaan dalam solatnya. Maknanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kata, apa yang aku buat tu, aku tiru Nabi. Sebab Nabi pun buat perkara sama. Sebelum zuhur Nabi solat 4 rakaat. Dan beliau kata bahawa Nabi pernah baca panjang. Jadi sebenarnya solat qabliyah sebelum zuhur ni kadang-kadang Nabi pernah baca pendek, Nabi pernah baca panjang. Tapi yang Sayyidina Ali tengok ialah waktu tu Nabi baca panjang sikit. Jadi itu keadaan tu bukan setiap masa, kadang-kadang. Okey, sambung. Bab yang ke-42, babu solati tatawu'i fil bait. Bab yang ke-42 iaitu bab berkenaan dengan solat sunat di rumah. Bab berkenaan dengan solat sunat di rumah. Wa bi qala haddathana Abbas al-Anbari qala haddathana Abdul Rahman ibn Mahdi عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن حرام بن معاوية عن عمه عبد الله بن سعد رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في بيتي والصلاة في المسجد قال قد ترى ما أقرب بيتي من المسجد فلأن. Kat situ kitab tu ada sikit baris salah, betulkan baris atas bukan falian, betulkan falaan, lam tu baris atas. Fala an usalliya fil masjid baiti
fala an usalli fi baiti ahabbu ilayya min an usalli fil masjid illa an takuna salatan maktubah. Sayyidina Abdullah bin Sa'ad radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai solat sunat. Mana yang lebih utama? Solat sunat di rumah atau di masjid? Solat sunat nak buat ke mana? Buat kat rumah ke ataupun nak buat dekat masjid? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kamu dapat melihat betapa dekatnya rumahku dengan masjid. Sesungguhnya aku lebih suka solat di rumah daripada di masjid, kecuali jika solat itu adalah solat fardu. Ha, jangan salah faham. Tengok, Nabi kata aku lagi suka solat di rumah daripada di masjid, kecuali kalau solat tu solat fardu. Apa maksud dia? Kesimpulannya, Nabi bagi tahu rumah aku dekat betul dengan masjid. Kalau oleh kerana rumah Nabi kan sebelah masjid dia, ni rumah Nabi, ni betul-betul bersambung, dan ni dah masjid. Tapi Nabi biasa solat ialah di rumah. Tapi solat apa yang Nabi solat kat rumah? Solat sunat. Sedangkan Nabi boleh je datang ke masjid untuk solat sunat. Jadi kesimpulannya, Nabi punya solat sunat banyaknya di rumah. Tetapi Nabi punya solat fardu jemaah, fardu lima waktu, semua di masjid. Kecuali lah akhir hayat Nabi, Nabi ada sakit. Itu waktu tu Nabi dah macam koma, dah tak larang nak bangun. Itu Nabi tak dapat pergi solat jemaah. Itu akhir-akhir hayat. 17 waktu. 17 waktu yang Nabi sakit. Itu waktu tu. Tapi solat sunat Nabi di rumah. Termasuk juga solat sunat qabliyah dan ba'diyah. Qabliyah dan ba'diyah Nabi, rawatib Nabi, Nabi buat di rumah. Buat di rumah. Tapi kena faham, rumah Nabi sebelah masjid. Jadi kalau Nabi keluar rumah, terus dah masjid dah. Kalau kita, rumah kita jauh. Jadi kadang-kadang kalau kita mungkin kalau solat di rumah, kadang sampai masjid tak ada solat. Jadi kalau kita buat di rumah, buat di masjid, itu lebih memudahkan kita untuk menyertai solat jemaah. Tapi walau bagaimanapun, kesimpulan ni ialah di rumah kita perlu ada ditunaikan solat sunat. Itu poin dia. Kan, contoh solat sunat kita apa? Tahajud waktu malam, waktu duha dan solat-solat lain dibuat di mana? Dibuat di rumah. Jadi rumah kita jangan kosong daripada solat sunat. Itu yang dimaksudkan di dalam hadis. Tapi katalah kalau sebagai contohnya, kalau kita balik rumah langsung tak boleh nak solat, di masjid boleh solat, maka lagi baik solat di masjid daripada dia balik ke rumah. Sebagai contoh macam ni, kadang-kadang ada orang lepas solat dia kata tak apalah aku balik rumah lah, nak solat sunat di rumah. Tapi bila dia balik di rumah, macam-macam tarikan akan datang. Sampai di rumah, bini minta beli bawang. Sampai di rumah, tengok ada siaran langsung pula, kan? Sampai di rumah, macam-macam lah kat rumah ni, macam-macam kan. Jadi kadang-kadang lalas tak solat, maka ada baiknya dia solat terus dekat masjid supaya tak tertinggal dia punya solat tersebut. Okay, baik. Tapi Nabi solat sunat di banyak di rumah. Solat ni, solat apa nama, solat fardu di masjid. Tapi ada dalam hadis juga, Nabi ada bagi galakan dalam satu hadis bahawa solat duha dibuat di masjid. Jadi kadang-kadang solat duha boleh dibuat di rumah dan kadang-kadang boleh buat di masjid. Juga ada hadis. Dalam hadis bagi galakan, satu orang datang ke masjid untuk solat duha. Jadi solat duha boleh buat di rumah, dan juga kalau ada masa, kadang-kadang kita untuk solat duha singgah di masjid. Singgah di masjid. Tapi sekarang ialah sekarang masjid tutup kan. Mudah-mudahlah nanti bila dah mudah nanti. Okey, baik. Sambung bab yang ke-43. Bab yang ke-43, babu majaa fi saumi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab ni panjang sikit. Mudah-mudahan dapat habislah. Okey. Bab berkenaan dengan hadis yang datang mengenai puasa. Puasa sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan puasa sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Abdullah bin Shaqiq rahimahullah qala sa'altu an Aisyah radhiyallahu anha an siyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalat kana yasumu hatta naqula qad sam wa yuftiru hatta naqula qad aftar qalat wa ma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan mundu qadima al-Madinata illa Ramadan.
Abdullah bin Syaqiq rahimahullah, beliau berkata, aku bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mengenai puasa sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berpuasa sehingga kami menyangka baginda mahu selalu berpuasa. Maksudnya baginda terus puasa sampai kami ingat Nabi nak puasa terus, tak nak berhenti puasa. Ada masanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak berpuasa sehingga kami menyangka baginda mahu selalu tidak berpuasa. Kadang-kadang Nabi tak puasa sehingga kami tengok terus Nabi tak puasa. Baik. Selanjutnya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berpuasa sebulan penuh semenjak baginda sallallahu alaihi wasallam menetap di Madinah kecuali pada bulan Ramadan. Kesimpulan dia macam ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memang puasa penuh Ramadanlah. Ramadan tu memang wajib sebulan puasa penuh. Nabi satu orang yang banyak puasa. Macam tadi kita cerita bab solat. Kadang-kadang Nabi tinggalkan supaya orang ingat tak wajib. Macam tu juga Nabi banyak puasa. Tapi kadang-kadang Nabi tengok mungkin ada di kalangan sahabat sangka bahawa puasa ni tiap-tiap hari wajib. Maka Nabi pun berhenti tak puasa untuk nak bagi tahu bahawa selain daripada Ramadan, puasa tu semua sunat, tak wajib. Tapi Nabi berhenti lepas orang dah faham bahawa selain Ramadan, puasa tu sunat je. Lepas tu Nabi sambung balik puasa. Jadi Nabi ialah satu orang yang banyak puasa. Kadang-kadang Nabi tak puasa untuk nak bagi tahu bahawa selain Ramadan ialah puasa tak wajib. Baik, sambung. Wa bi qala haddatsana Ali ibn Hujrin qala haddatsana Ismail ibn Ja'far an Humayd an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu su'ila an shaumin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala kana yasumu min ash-shahri hatta nara annahu la yuridu an yuftira min wa yuftiru hatta nara annahu la yuridu an yasuma minhu shay'an wa kunta la tasha'u an tarahu min al-layli musalliyan illa ra'aytahu musalliya wa la na'iman illa ra'aytahu na'iman. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan, aku pernah ditanya mengenai puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang tanya Anas bin Malik? Kerana Anas bin Malik ni antara sahabat Nabi yang banyak berdamping dengan Nabi. 10 tahun beliau ni khidmat dengan Nabi, berdamping dengan Nabi. Jadi beliau ni banyak tahu pasal Nabi punya amalan. Jadi orang tanya kepada beliau mengenai puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa selama beberapa hari dalam sebulan sehingga kami menyangka baginda akan terus berpuasa selama sebulan penuh. Baginda juga pernah tak berpuasa sehingga kami menyangka baginda tidak ingin berpuasa sehari pun pada bulan itu. Ini pun pernah juga. Kamu juga akan dapat lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat malam dan kamu juga akan dapat lihat baginda sallallahu alaihi wasallam tidur pada waktu malam. Ini keadaan Nabi. Maksud kesimpulannya Nabi kadang-kadang ada waktu Nabi puasa, adakah Nabi tak puasa. Ada waktu malam Nabi solat dan ada juga pada waktu malam Nabi tidur. Mana Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu pada umat iaitu kena seimbangkan. Yang penting ada tidur. Ibadat pun ada, tidur pun ada. Puasa pun ada, tak puasa pun ada. Kalau satu orang tu pilih nak terus puasa, boleh tak? Silakan, boleh. Tetapi yang penting jangan sampai hak-hak yang lain terjejas. Jangan sampai hak kepada isteri dia, hak keluarga dia, hak kawan-kawan dia, hak orang lain terjejas. Dan dia punya urusan dia terjejas. Boleh kau nak buat. Kalau tak jejas, okey, tak ada masalah. Satu orang nak solat sepanjang-panjang malam, kalau dia nak buat, boleh tak? Nak buat boleh. Tapi jangan sampai dengan sebab solat malam, solat yang lain pun tak buat. Sampai besok pagi tidur sepanjang hari. Sampaikan hak dengan isteri terabai. Maka itu jadi masalah. Jadi poin dia ialah boleh melakukan amalan ni kalau mampu, tetapi apa pun Nabi tunjukkan ialah sederhana supaya satu orang tu boleh amalkan. Baik. Wa bi qala haddatsana Mahmud bin Ghailan qala haddatsana Abu Daud qala haddatsana Syu'bah an Abi Bishr qala sami'tu Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula ma yuridu an yuftira min wa yuftiru hatta naqula ma yuridu an yasuma
wa ma shoma syahran kamilan mundu qadimal madinata illa ramadan. Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa beberapa hari dalam sebulan sehingga kami menyangka baginda ingin berpuasa pada sebulan itu. Nak puasa penuh. Kami ingat baginda nak puasa penuh. Tetapi ada masanya baginda sallallahu alaihi wasallam tak berpuasa beberapa hari sehingga kami menyangka baginda sallallahu alaihi wasallam tidak ingin berpuasa pada sebulan itu. Puasa berada, tak puasa berada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berpuasa sebulan penuh semenjak baginda menetap di Madinah kecuali pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan Nabi puasa penuh. Baik. Wa bi qala haddatsana Muhammad ibn Bashar qala haddatsana Abdul Rahman ibn Mahdi an Sufyan an Mansur an Salim ibn Abil Ja'di an Abi Salamah an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa Sya'ban wa Ramadan. قال أبو عيسى هذا إسناد صحيح وهكذا قال عن أبي سلمة عن أم سلمة وروى هذا الحديث غير واحد عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم ويحتمل أن يكون أبو سلمة بن عبد الرحمن قد روى هذا الحديث عن عائشة وأم سلمة جميعا عن النبي صلى الله عليه وسلم. Baik, Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha beliau berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa 2 bulan berturut-turut kecuali bulan Syaban dan Ramadan. Aku tak pernah tengok Nabi puasa 2 bulan berturut kecuali Syaban dan Ramadan. Ini hadis ni lain pula. Sebelum ni bagi tahu Nabi ada puasa penuh sebulan ni Ramadan. Yang lain tu kadang ada Nabi puasa, ada Nabi tak puasa. Tapi Ummi Salamah, isteri Nabi sini bagi tahu bahawa Nabi puasa pernah puasa penuh, puasa 2 bulan berturut-turut. Para ulama hadis kata, maksud dalam hadis ni ialah yang Ramadan tu Nabi puasa penuh. Syaban pula macam mana Nabi buat? Syaban ni maksud Nabi puasa sebanyak-banyaknya. Dalam Syaban mungkin 1-2 hari dia Nabi tak puasa. Jadi seolah-olah puasa tu penuh katlah. Tapi Syaban 1-2 hari Nabi tak puasa. Tapi yang lain Nabi terus puasa. Maknanya daripada awal Syaban Nabi puasa, mungkin 1-2 hari Nabi tak puasa, lepas tu Nabi sambung puasa, terus masuk Ramadan terus. Itu Nabi pernah lakukan demikian. Dan memang pun dalam hadis membagi tahu, memberi galakan supaya banyakkan puasa Syaban. Bulan Syaban antara bulan yang disunatkan banyakkan puasa, bulan Syaban. Ada lagi bulan lain, Muharram pun ada, tapi antara dia ialah bulan Syaban. Dan memang ada di kalangan para ulama juga yang mereka berpuasa bulan Syaban penuh sampailah habis, sampai Ramadan. Ini bagi mereka yang mampu. Jadi kesimpulan dia, bulan Syaban Nabi begitu banyak puasa, dan bulan Ramadan pula, Nabi SAW puasa penuh. Baik. Wa bi qala haddatsana Hannadun qala haddatsana Abdatu an Muhammad ibn Amr qala haddatsana Abu Salamah an Aisyah radhiyallahu anha qalat lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi syahrin akthar min siyami fi Syaban kana yasumu Syaban illa qalila bal kana yasumu kullahu. Ini hadis ni menjelaskan macam yang tadi tu. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha beliau berkata, aku, okey ni Aisyah ni isteri Nabi juga. Tadi Ummu Salamah isteri Nabi, ini pun isteri Nabi juga. Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku pernah melihat Rasul, aku belum pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa sejumlah hari yang lebih banyak daripada puasa baginda pada bulan Syaban. Baginda berpuasa sebahagian besar hari-hari bulan Syaban kecuali hanya beberapa hari je. Bahkan baginda pernah berpuasa hampir sebulan penuh bulan Syaban. Ini macam saya terangkan tadi. Jadi bulan Syaban ni Nabi puasa begitu banyak sampai seolah-olah hampir setiap hari Nabi puasa. Mungkin 1-2 hari je Nabi tak puasa selain daripada Ramadan. Minta azan, minta muazzin azan, azan segera, lepas tu kita sambung sikit lagi. Minta azan Lepas ni kita sambung sikit lagi.
Betul. Okey, sambung. Jadi Nabi SAW banyak berpuasa pada bulan Syaban, kemudian lepas tu Nabi sambung dengan bulan Ramadan. Wa bi qala hadathana al-Qasim ibn Dinar al-Kufi qala hadathana Ubaidullah ibn Musa wa Talq ibn Ghannam an Shaybana an Asim an Zaid ibn Hubaysh an Abdullah radhiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من غرة كل شهر ثلاثة أيام وقلما كان يفطر يوم الجمعة. سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada awal setiap bulan selama 3 hari. Bulan Islam lah maksud dia. Awal setiap bulan Islam baginda berpuasa selama 3 hari. Dan jarang sekali baginda sallallahu alaihi wasallam meninggalkan puasa pada hari Jumaat. Maksudnya disertai dengan berpuasa satu hari sebelumnya ataupun selepasnya. Baik. Amalan dalam hadis ni bagi tahu di antara amalan Nabi juga ialah setiap bulan Nabi akan puasa awal bulan tu. 1 2 3 hari bulan Nabi puasa 3 hari. Ini sebenarnya ini tengah tu Nabi puasa lagi. Secara umumnya tengah tu Nabi puasa lagi 13, 14, 15 Nabi puasa lagi. Tapi 1, 2, 3 pun Nabi puasa. Para ulama tunjukkan, terangkan bahawa maksud dia ialah kerana setiap amalan dikali ganda 10 kali ganda. Jadi bila setiap orang puasa satu bulan 3 hari paling kurang, awal bulan ke atau tengah bulan ke, maka akan digandakan 10 kali ganda, seolah-olah satu bulan tu dia puasa penuh. Okey, baik. Kemudian dalam hadis saya tahu Nabi puasa, jarang-jarang Nabi tak puasa pada hari Jumaat. Maksudnya Nabi sering puasa hari Jumaat. Ini sedangkan ada dalam hadis larangan daripada puasa pada hari Jumaat. Tapi maksudnya larangan daripada puasa pada hari Jumaat secara tunggal, bersendirian. Jadi dalam mazhab Syafi'i, puasa pada hari Jumaat sahaja, sengaja pilih hari Jumaat satu hari, maksudnya puasa hari Jumaat sahaja, hukum di makruh. Kalau tak ada apa-apa sebab, hukum ni makruh, puasa Jumaat je. Tapi cara nak hilangkan makruh tu dengan puasa satu hari sebelum ataupun satu hari selepas. Contohnya dia puasa Isnin, Khamis. Dia puasa Khamis Jumaat. Khamis Jumaat ataupun dia puasa Jumaat Sabtu. Maka tak ada lagi tak tidak lagi jadi makruh. Tapi kalau contoh kata dia ada puasa qada. Puasa dia ada puasa qada ke apa tu, dia puasa hari Jumaat, tu tak ada masalah. Ini saya beritahu ni kalau tanpa sebab dan kemudian dia puasa pada hari Jumaat saja, maka makruh. Kecuali kalau disertakan satu hari sebelum atau satu hari selepas. Baik. Wa bi qala haddathana Abu Hafs Amr ibn Ali qala haddathana Abdullah ibn Daud an Thawd ibn Yazid an Khalid ibn Ma'dan an Rabi'ah al-Jurashi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra shaum al-ithnain wal khamis. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat bersungguh-sungguh mengamalkan puasa pada hari Isnin dan Khamis. Ini masyhur. Baik. Wa bi qala haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Abu Asim an Muhammad ibn Rifa'ah an Suhail ibn Abi Salih an Abi anhu Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala tu'radul a'malu yawmal itsnain wal khamis fa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana sha'im. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua amal diperlihatkan kepada Allah Taala pada setiap hari Isnin dan Khamis. Oleh itu aku menyukai amal kebajikanku diperlihatkan semasa aku sedang berpuasa. Oleh kerana amal diangkat diperlihatkan kepada Allah Isnin dan Khamis, maka kerana itu aku nak amal yang naik itu dah kena puasa. Maksudnya nak beritahu disunatkan puasa Isnin dan Khamis. Okay, baik. Ini sebenarnya yang dimaksudkan dengan amal diangkat ni, sebenarnya tiap-tiap hari ada amal diangkat. Tapi ni amal diangkat secara mingguan. Dia ada amal diangkat secara harian. Pagi petang, pagi dan maghrib tu. Satu lagi amal diangkat mingguan, Isnin Khamis. Satu lagi ada amal diangkat iaitu pada setahunan. Ada riwayat kata 15 Syaban. Dan jadi ada harian, ada tahunan dan ada mingguan dan ada tahunan. Baik. وبي قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد ومعاوية بن هشام قال حدثنا سفيان عن منصور عن قيثمة
An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasum min asy-syahri as-sabt wal ahad wal itsnain wa min asy-syahri al-akhir ats-tsulatsa wal arba'a wal khamis. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, pada suatu bulan, pada satu bulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari Sabtu, Ahad dan Isnin. Tetapi pada bulan yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada hari Selasa, Rabu dan Khamis. Ini maksudnya nak bagi tahu bahawa setiap bulan Nabi ada puasa 3 hari. Ini paling kurang. Paling kurang setiap bulan secara umumnya Nabi ada puasa 3 hari. 3 hari itu kadang-kadang di awal bulan dan kadang-kadang tengah bulan. Ha, banyaknya juga di tengah bulan. Awal bulan dan juga tengah bulan. Baik, wa biqal maksudnya hari bulan terang. Hari bulan terang tu maksudnya 13, 14, 15. Wa biqala hadathna Abu Mus'ab bin Al-Madini an Malik bin Anas an Abi Nadri an Abi Salamah bin Abdurrahman an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi syahrin akthara min siyami fi Sya'ban. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah berpuasa pada satu bulan yang lebih banyak daripada jumlah puasanya pada bulan Syaban. Ini hadis ni dah lepas tadi. Tapi maksudnya ni tak termasuk Ramadan lah. Sebab Ramadan memang wajib. Maknanya kalau bulan lain yang tak yang selain Ramadan, bagi dia paling banyak puasa dalam bulan Syaban. Ini kenapa ulama kata Nabi banyak puasa Syaban? Kerana nak dekat masuk Ramadan. Dan sebagai orang kata mukaddimah nak masuk Ramadan, dah mula biasakan diri dengan puasa. Itu sebenarnya Nabi tak ada masalah pun nak puasa, tapi Nabi nak tunjukkan kepada umat mana supaya banyakkan puasa. Wa bi qala haddathana Mahmud bin Ghailan qala haddathana Abu Daud qala haddathana Syu'bah an Yazid ar-Rishki qala sami'tu Mu'adah radhiyallahu anha qalat qultu li Aisyah akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasum thalathata ayyamin min kulli syahr qalat na'am qultu min ayyihi kana yasum qalat kana la yubali min ayyihi sam qala abu isa yazid ar-rishki wa yazid ad-duba'i al-basri wa wathiqah rawahu syu'batu abdul warith ibn sa'id wa hammad ibn zaid wa isma'il ibn ibrahim wa ghairu wahidin min al-a'immah wa yazid al-qasim wa yuqal al-qassam war-rishku bi lughati ahli al-basrati wal-qassam. Baik, Mu'adah rahimahullah, beliau Mu'adah rahimahullah beliau berkata, aku pernah bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa 3 hari dalam setiap bulan? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, ya. Aku bertanya lagi, pada hari apakah baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa? Jawab Aisyah radhiyallahu anha, baginda tidak pernah memilih hari untuk berpuasa. Mana kadang tu yang saya beritahu tadi, kadang-kadang Nabi puasa 3 hari setiap bulan tu kadang-kadang awal bulan secara umumnya, kadang-kadang pernah juga tengah bulan. Ini ikut pada keadaan. Baik. Wa bi qala haddathana dalam berapa hadis lagi? 1 2 3 4 5. Lebih kurang ada 5 hadis ya. Kita habis sampai bab nilah. Wa bi qala haddathana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddathana Abdah bin Sulaiman عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت كان عاشوراء يوما تصوم قريش في الجاهلية وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم فلما قدم المدينة صامه وأمر بالصيام فلما افترض رمضان كان رمضان هو الفريضة وترك عاشوراء فمن شاء صامه ومن شاء تركه. سيدتنا عائشة رضي الله عنها beliau berkata, pada zaman jahiliyah, pada zaman jahiliyah, kaum Quraisy berpuasa pada hari Ashura, iaitu pada 10 Muharram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah berpuasa pada hari Ashura. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga berpuasa pada hari Ashura. Okey. Semasa menetap di Madinah, mana bila Nabi dah hijrah ke Madinah, baginda sallallahu alaihi wasallam tetap berpuasa pada hari Ashura dan memerintahkan umat Islam untuk berpuasa pada hari itu. Apabila puasa Ramadan telah diwajibkan kepada umat Islam, iaitu pada tahun 2 Hijrah, bila Allah fardukan puasa Ramadan, maka hanya puasa Ramadan lah yang menjadi puasa wajib. Akhirnya baginda meninggalkan kewajipan berpuasa pada hari Ashura. Sesiapa yang ingin, silakan berpuasa pada hari Ashura, dan sesiapa yang ingin, silakan meninggalkannya.
Maksud nak bagi tahu puasa Asyura tu sunat. Nabi pun puasa Asyura, tapi lepas dah Ramadan, maksudnya Nabi tak pernah tinggal Asyura. Puasa Asyura, tapi bila dah Ramadan wajib, Nabi mewajibkan puasa Ramadan, dan kemudian puasa Asyura Nabi bagi keringanan. Siapa nak buat boleh, siapa tak nak buat pun boleh. Tetapi sunatlah. Antara hari yang disunatkan puasa ialah puasa pada hari Asyura, iaitu apa? Bulan Muharram, 10 Muharram. Baik. Wa bi qala haddathna Muhammad ibn Bashar qala haddathna Abdul Rahman ibn Mahdi qala haddathna Sufyan an Mansur an Ibrahim an Alqamah qala sa'altu Aisyah radhiyallahu anha akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqussu min al-ayami shay'a qalat kana 'amalu dima wa ayyukum yutiqu ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiq. Alqamah rahimahullah beliau berkata, aku bertanya pada Aisyah radhiyallahu anha, adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhususkan suatu hari bagi satu perkara? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, tidak. Amal ibadah baginda sallallahu alaihi wasallam berterusan, iaitu terus-menerus dilakukan. Siapakah di antara kamu yang siapakah antara kamu semua yang mampu melakukan pekerjaan yang mampu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maksud nak bagi tahu, Al-Qamah ni tanya, Nabi ada tak buat satu amalan satu hari ini, kemudian amalan lain hari ini? Jadi Aisyah kata, Nabi punya amalan bukan macam tu. Nabi punya amalan ialah Nabi buat amalan beristiqamah. Kalau Nabi buat duha, Nabi terus buat duha. Nabi puasa, Nabi juga terus puasa. Maksudnya Nabi tak tinggal amalan tu. Nabi jaga rawatib, Nabi terus lakukan. Nabi solat tahajud, Nabi terus lakukan. Ha, yang kadang-kadang Nabi tinggal tu untuk nak beritahu benda tu tak wajib. Jadi Aisyah kata, kamu mampu ke buat terus istiqamah macam tu? Okey, baik. Wa bi qala haddathna Harun bin Ishaq qala haddathna Abda an Hisham ibn Urwa an Abi an Aisyah radhiyallahu anha qalat daqala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa 'indi imra'ah faqal man hadhi qultu fulanatu la tanamu al-lail faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaykum min al-a'mali ma tutiqun fa wallahi la yamallu Allah hatta tamallu wa kana ahabbu dhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi yadumu alaihi sahibu. Baik. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha beliau berkata, pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang menjengukku. Maksud datang ke rumah beliau, beliau kan isteri Nabi. Pada waktu itu ada seorang wanita bersamaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, siapakah dia ini? Aku menjawab, si fulanah. Si fulan. Dia suka berjaga malam kerana beribadah. Maksudnya, si fulan ni waktu malam langsung tak tidur buat ibadat. Sepanjang-panjang malam tak tidur buat ibadat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, lakukanlah ibadat sebanyak yang kamu mampu mengerjakannya terus-menerus. Demi Allah, Allah Taala tak pernah bosan memberikan pahala sehingga kamu sendiri yang bosan beribadah. Jadi perbuatan yang paling disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah amalan yang berterusan. Jadi Nabi, maknanya Nabi nak bagi tahu, Nabi kata jangan kerana ada orang dia semangat. Mula-mula dia semangat, dia buat sampai tak tidur malam. Tapi lepas tu dia tinggal. Tak tidur malam terus-terus tak tidur lepas tu tinggal. Ini Nabi larang. Nabi sallallahu alaihi wasallam larang. Larang ni bukanlah haram tapi tak elok macam tu. Lagi baik dia buat satu amalan walaupun sikit tapi istiqamah. Yang penting itu istiqamah berbanding sekejap buat sekejap tak buat. Baik. Lagi dua hadis ya. Okey, baik. Wa bi qala haddathna Abu Hisham Muhammad ibn Yazid Ar-Rifa'i qala haddathna ibn Abi Fudail haddathna ibn Fudail anil Amashi an Abi Salihin qala sa'altu Aisyah wa Umma Salamah ayyul 'amali kana ahabba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qalata ma dima 'alaihi wa in qalla. Abu Salih rahimahullah berkata, aku bertanya kepada Aisyah dan Ummu Salamah radhiyallahu anhuma. Ini dua-dua isteri Nabi. Aku tanya kepada dua orang isteri Nabi, Aisyah dan Ummu Salamah, amal ibadah apakah yang paling disukai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aisyah dan Ummu Salamah radhiyallahu anhuma menjawab, amal ibadah yang dilakukan berterusan sekalipun sikit. Itu yang penting. Amal tu istiqamah dan juga berterusan. Amal tu istiqamah walaupun sikit. Kan? Kalau banyak istiqamah lagilah bagus. Amal yang sikit istiqamah, dengan amal yang banyak istiqamah, mestilah amal banyak lagi istiqamah lagi bagus. Tetapi yang penting itu istiqamah. Yang penting adalah istiqamah. Sebagai contoh kan, tadi kita baca hadis solat duha. Nabi solat duha ada 8 rakaat. Kan?
Jadi kadang solat 2-8 rakaat itu yang paling banyak bilangan, bahkan dalam bilangan yang paling afdal. Tetapi bila kita buat solat duha, usahakan kalau boleh istiqamah. Istiqamah walaupun satu hari 2 rakaat tapi istiqamah. Tapi kalau mampu naikkan, naikkanlah 4 rakaat dulu. 4 rakaat dah boleh istiqamah, baru naikkan 6 rakaat. Ni jangan hari ni 8 rakaat, besok terus tinggal, lepas tu seminggu balik 2 rakaat. Lepas tu ada seminggu lagi semangat balik 8 rakaat balik. Itu yang itu tidak istiqamah. Baik. Hadis terakhir, wa bi qala haddatsana Muhammad bin Ismail qala haddatsana Abdullah bin Salih qala haddatsani Muawiyah bin Salih an Amr bin Qais annahu sami'a 'Asim bin Humayd qala sami'tu 'Auf bin Malik radhiyallahu anhu yaqul kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lailatan fastak thumma tawaddaa thumma qama yusalli fa qumtu ma'ah fa bada'a fastaftaha al-Baqara fa la yamurru bi ayati rahmatin illa waqaf fasa'al wa la yamurru bi ayati adabin illa waqafa fata'awwadh thumma raka'a famakatha raki'an biqadri qiyami wa yaqulu fi ruku'i subhanadil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal 'azama thumma sajada biqadri ruku'i wa yaqulu fi sujudi subhanadil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal 'azama thumma qara'a ala imran thumma qara'a suratan yaf'alu mithla dhalika fi kulli rak'atin. Baik. Auf bin Malik, Sayyidina Auf bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, pada suatu malam. Ada ulama yang berkata bahawa malam yang dimaksudkan ni bulan Ramadan. Malam yang dimaksudkan di sini ialah bulan Ramadan. Pada suatu malam saya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda membersihkan gigi, mana baginda bermiswak, baginda bersugi, bersihkan gigi. Mana bila Nabi tidur dulu, lepas dah Nabi bangun tidur, Nabi pun bersugi dan kemudian baginda berwudu. Sebab sebelum berwudu disunatkan bersugi. Mana sunnah sebelum wudu ialah mana basuh tangan, lepas tu bersugi, lepas tu kumur-kumur, masuk air dari hidung, keluar air dari hidung, lepas tu wudu. Okay, baik. Itu antara sunnah ketika berwudu lah. Dan baginda bangkit menunaikan solat. Aku solat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda memulakan solat selepas Al-Fatihah dengan membaca surah Al-Baqarah. Apabila sampai pada ayat mengenai rahmat, baginda berhenti sebentar dan berdoa memohon rahmat. Apabila sampai pada ayat mengenai azab, baginda berhenti sebentar dan memohon perlindungan. Maksud kalau ada contoh kata ada ayat pasal syurga, Nabi baca surah Baqarah, ada ayat pasal syurga, Nabi doa. Ya Allah, kan Allahumma, ya Allah kurniakan aku perkara tersebut. Nabi doa dalam bahasa Arab lah, Nabi doa. Kalau ada ayat pasal neraka atau pasal laknat ke azab Allah, Nabi minta, ya Allah, lindungilah aku daripada perkara tersebut. Nabi doa macam tu. Jadi perkara tu sunat. Tapi kalau orang faham lah, kalau orang faham, maknanya kadang-kadang dalam bacaan Quran, kalau orang faham, dia boleh baca Quran, lepas tu kalau tempat ayat rahmat, doa rahmat. Kalau tempat ayat azab, doa azab. Tapi orang jangan buat lah, tapi boleh. Imam Nawawi pun tulis. Tetapi dengan syarat dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Arab. Okey, baik. Kalau dia nak lafazkan, mesti dalam bahasa Arab. Baik. Kemudian baginda SAW rukuk. Rukuk ni mana dah lepas habis Baqarah. Baqarah ni 2.5 juzuk. Lepas habis Baqarah, baginda berukuk dan berdiam sejenak dalam keadaan rukuk yang lamanya sama seperti berdirinya. Ketika rukuk, baginda membaca subhanadil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal 'azama. Tuan-tuan boleh bayangkan betapa lamanya rukuk Nabi. Kalau Nabi diri je, Nabi baca surah Baqarah. Nabi baca surah Baqarah bukan terus macam tu. Setiap tempat ayat rahmat Nabi doa lagi, ayat azab Nabi doa lagi. Sampai Nabi baca habis surah Baqarah. Mungkin Baqarah dia ambil masa 2 jam, mungkin dianggarkan. Dan Nabi bukan baca laju lentum itu, Nabi mesti baca tertil. Lepas dah habis Baqarah, baru Nabi rukuk. Rukuk Nabi macam diri. Mana rukuk ni mungkin dekat 2 jam. Berdiri 2 jam, rukuk 2 jam. Itu kaki bengkak. Kita tarawih 8 rakaat pun macam nak patah kaki. Kan tarawih, pada imam dah baca sedap dah. Kaki macam-macam sakit pinggang, kaki patah ni, kaki ni kan. Besok operation kaki. Sebab apa? Kerana tak biasa diri. Itu kita tak ibadat kan. Itu keadaan kita.
sangat jauh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, baik, sambung. Tapi yang peliknya, makhluk yang sama tengok bola tak ada hal pula. Berdiri kan, ambil tiket, tak sakit kaki. Kan, tengok konsert tak sakit, kan? Ah, tapi kalau ni untuk solat sakit. Tapi poin dia ialah nak bagi tahu Nabi berdiri begitu lama untuk solat. Okey, sambung. Sesudah itu baginda sujud. Dan baginda berdiam sejenak dalam keadaan sujud yang lamanya sama seperti rukuk. Allahu akbar. Sujud pula pun lama macam rukuk tadi. Okey, baik. Ketika sujud, baginda membaca Subhanadil Jabaruti wal Malakuti wal Kibriya'i wal Azamah. Ini Nabi zikir. Okay, memang kita biasanya kalau tanya sujud, rukuk kita baca apa? Biasa kalau kita baca rukuk, kita baca apa? Subhanarabbiyal Azimi wabiham. Di kemudian kalau ini Subhanarabbiyal Ala wabiham. Di mana itu bacaan ketika rukuk dan sujud. Itu bacaan yang biasa. Tetapi kalau satu orang tu puji Allah dengan bacaan lain macam dalam hadis ni pun boleh. Kadang-kadang Nabi tak semestinya Nabi baca. Tapi yang kita biasa baca tu dalam solat itu yang biasanya Nabi baca. Kadang-kadang Nabi ada baca juga tasbih lain. Okey, sambung. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membaca surah Ali Imran iaitu pada rakaat kedua. Kemudian surah setelahnya iaitu surah An-Nisa pada rakaat ketiga. Dan surah setelahnya iaitu surah Al-Maidah pada rakaat keempat. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam melakukan hal yang sama pada setiap rakaat. Maknanya dalam sekitar 4 rakaat tu saja Nabi baca dekat 5 juzuk. Dalam 4 rakaat tu saja Nabi baca dekat 5 juzuk. Dan setiap satu tu Nabi baca perlahan-lahan, doa lagi. Rukuk pun begitu lama, sujud pun begitu lama. Jadi betapa lamanya solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dalam hadis ni nak bagi tahu, okay, kenapa Imam Tirmidhi bawa hadis ni dalam bab puasa? Sedangkan kita sekarang cerita bab puasa. Ini cerita bab solat. Ini kerana para ulama hadis kata, ini amalan solat Nabi dalam bulan puasa. Solat, boleh jadi solat ni solat tarawih ataupun solat malam. Solat Nabi dalam bulan puasa. Macam ni punya lamanya. Mana siang puasa, malam Nabi solat begitu lama, macam ini sahabat ni ikut. Kan? Jadi, solat Nabi SAW. Okay, baik. Wallahualam. Nanti kita sambung lagi bab yang ke 44. Bab 44. Saya esok ayah apa? Ahad kan? Esok saya kuliah di Masjid Parujaya. Kalau macam tu besok sambung Parujaya lah boleh? Besok? Boleh? Besok sambung Parujaya? Boleh kan? Kalau macam tu besok kita sambung Parujaya lah. Sebab besok memang kuliah saya Parujaya. Biasa kat Parujaya saya baca itu Sabah. Tapi boleh tangguhkan sekejap. Kita sambung bacaan kitab ni di Masjid Parujaya bab 43. Baik.